Malaysia turut mencadangkan penubuhan jawatankuasa teknikal bersama dengan UAE bagi membincangkan skop kerjasama dalam sekuriti makanan. Semasa pertemuannya dengan Presiden UAE, Perdana Menteri menjemput negara itu untuk membuat pelaburan timbal balas di Malaysia bagi menyokong dasar sekuriti makanan kedua-dua negara. Dan saya menawarkan kepada Yang Mulia Presiden supaya mereka membuat reverse investment ataupun pelaburan timbal balas, yang mana sebagai sebuah negara yang mempunyai tanah yang luas dan sesuai untuk pertanian, kita meminta supaya mereka membuat pelaburan pertanian di Malaysia, kerana saya difahamkan UAE mempunyai perancangan untuk menjadikan UAE sebagai hub kepada ekspor pertanian ke negara-negara Afrika dan sebagainya. Dan Presiden menyambut baik cadangan saya. Kita berdua bersetuju untuk segera mewujudkan jawatankuasa bersama, jawatankuasa kerja, joint committee ini, jawatankuasa kerja bersama untuk melihat dengan cara yang lebih detail tentang cadangan untuk reverse investment dari segi food security di Malaysia ini. Di Malaysia, Pelan Tindakan Dasar Sekuriti Makanan 2021 hingga 2025 telah dibangunkan bagi memperkukuh keselamatan makanan negara. Ia mengambil kira isu dan cabaran di sepanjang rantaian bekalan makanan bermula daripada input pertanian hingga ke sisa makanan. Manakala UAE membangunkan strategi sekuriti makanan nasional 2051 untuk menjadikan negara itu yang terbaik di dunia dalam indeks keselamatan makanan global menjelang 2051. Strategi itu antara lain bermatlamat membangunkan sistem nasional yang komprehensif berdasarkan pengeluaran makanan yang mampan melalui penggunaan teknologi moden.